Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya Nunatasha Nadia dan sahabat saya Izulaika Zainal Akmal dari kumpulan PDPP PJ Perdana akan membentangkan mengenai analisis kepelbagaian sosio budaya di sekolah dan implikasinya terhadap bidang pendidikan serta peranan guru di sekolah. pertama sekali kita akan melihat kepada analisis kepelbagaian sosio budaya ini. Kami jalankan di Sekolah Integrasi Rendah Agama Jawi di Bandar Tun Razak, Ceras, Kuala Lumpur. Di sini saya ingin menceritakan bahawa Malaysia merupakan sebuah negara yang berbilang kaum dan etnik dengan pelbagai budaya. Kepelbagaian budaya ini telah mempamerkan keunikan negara kita berbanding negara lain. Menurut Edward Burnett Tyler, budaya atau ke kebudayaan merupakan keseluruhan yang kompleks yang di dalamnya terkandung pengetahuan, kepercayaan, kesenian, moral, hukum, adat istiadat dan kemampuan-kemampuan lain yang diperoleh oleh seseorang sebagai anggota masyarakat. Seterusnya kita akan melihat kepada konsep kepelbagaian sosial budaya. Di mana menurut kamus dewan edisi ketiga, istilah keperbagaian bermaksud perihal berbagai-bagai jenis atau berlainan jenisnya. Manakala budaya merujuk kepada hubungan masyarakat dengan budaya seperti jadi di sini kita dapat rumuskan bahawa keperbagaian sosio budaya dapat ditarikkan sebagai berbagai jenis hubungan masyarakat dengan budaya yang mencukupi perbezaan dalam bahasa, adat resam, agama, kepercayaan, nilai dan cara hidup dalam komuniti yang berbilang kaum dan etnik. Seterusnya, kita akan melihat maksud bagi pecahan kata sosio budaya di mana menurut Kamus Dewan Bahasa edisi keempat yang dikeluarkan pada tahun 2010, sosio ialah awalan asing yang berkaitan dengan faktor sosial iaitu kemas kemasyarakatan manakala budaya pula membawa maksud tamadun, beradaban, kemajuan fikiran, akal budi, cara berfikir, berkelakuan dan sebagainya. Dan akhirnya, sosio budaya adalah hubungan masyarakat dengan budaya serta cara hidup, adat istiadat, cara berfikir dan lain-lain. Sebelum kita teruskan, saya akan memperkenalkan guru yang membantu analisis kami iaitu Ustaz Muhammad Aminuddin bin Muhammad Mansur. Beliau merupakan seorang guru yang mengajar subjek tasawuf Islam dan pendidikan kepala. Seseorang yang sangat berdedikasi dalam melakukan kerjanya dan telah mendapat anugerah penghormatan cemerlang pada tahun 2017. Sebelum kita teruskan, saya akan memperkenalkan guru yang membantu analisis kami iaitu Ustaz Muhammad Aminuddin bin Muhammad Mansur. Beliau merupakan seorang guru yang mengajar subjek tasawuf Islam dan pendidikan kepala. Seseorang yang sangat berdedikasi dalam melakukan kerjanya dan telah mendapat anugerah penghormatan cemerlang pada tahun 2017 berusia 46 tahun dan mempunyai pengalaman Mengajar selama 12 tahun sepanjang usianya Selama berada di bawah Jabatan Agama Wilayah Persekutuan Yang dikenali sebagai Jawi Seterusnya ialah maklumat sekolah Sekolah yang kami analisis Sosial budaya adalah Sekolah Integrasi Rendah Agama Jawi Sayyidina Uthman bin Affan yang dikenali sebagai Sirah di mana sekolah ini mempunyai dua kurikulum KSRA, kurikulum sekolah rendah agama dan KSSR, kurikulum standard sekolah rendah. Dan pada awalnya penubuhan sekolah ini pada tahun 2016. Sekolah ini hanya mempunyai enam buah kelas tahun pada keseluruhannya, apabila melihat pada jumlah murid dan guru yang semakin bertambah, Demi tahun, pihak pengurusan sekolah ingin telah membuat penambahbaikan dari pelbagai aspek untuk menampung keperluan murid dan guru dan mencipta suasana PdPC yang sesuai untuk murid. Berikut adalah analisis terhadap hasil temubual mengenai cabaran utama yang dihadapi oleh guru dalam menangani perbezaan budaya pelajar. Antara cabaran guru ialah perbezaan bahasa dan kemahiran komunikasi. Perbezaan dalam penguasaan bahasa penghantar merupakan salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh guru dalam memastikan semua pelajar dapat memahami konsep pembelajaran dengan baik. Pelajar yang mempunyai latar belakang bahasa berbeza sering menghadapi kesukaran untuk mengikuti pelajaran, terutamanya dalam subjek yang memerlukan pemahaman mendalam seperti sains dan matematik. Untuk mengatasi cabaran ini, guru perlu mengaplikasi pendekatan yang lebih inklusif seperti penggunaan bahan bantu visual, teknik komunikasi berasaskan gambar dan grafik serta penyediaan bahan dwi bahasa bagi pelajar yang kurang fasih dalam bahasa penghantar. Kaedah pengajaran yang lebih interaktif seperti pembelajaran berasaskan projek dan penggunaan teknologi juga boleh membantu meningkatkan kefahaman pelajar yang berbeza latar belakang bahasanya. Seterusnya ialah cabaran mengenai perbezaan nilai dan norma sosial. Setiap budaya mempunyai nilai kepercayaan dan norma sosial yang berbeza mengenai pendidikan, penghormatan dan interaksi dalam masyarakat. Perbezaan ini memberi kesan kepada bagaimana pelajar bertindak di dalam kelas serta bagaimana mereka berinteraksi dengan guru dan rakan sebaya mereka. Untuk mengelakkan konflik dan ketidakselesaan dalam kelas, guru perlu mempunyai kesedaran budaya yang tinggi serta bersikap fleksibel dalam menangani perbezaan ini. Beberapa langkah yang boleh diambil termasuk mempelajari budaya pelajar. Guru boleh mengadakan perbincangan atau sesi refleksi mengenai norma budaya yang berbeza agar semua pelajar memahami kepelbagaian yang wujud dalam kelas mereka. Seterusnya, guru juga boleh menggalakkan keterbukaan dan penerimaan. Guru boleh menerapkan amalan saring menghormati dengan membincangkan kepentingan memahami perbezaan budaya dan bagaimana ia dapat memperkayakan pengalaman pembelajaran. Selain itu, menyesuaikan gaya pembelajaran jika sesetengah pelajar kurang selesa bertanya secara terbuka, guru boleh menyediakan alternatif seperti kotak soalan ataupun sesi perbincangan berkumpulan kecil bagi membolehkan pelajar berkongsi pendapat mereka yang lebih selesa. Dengan memahami dan menyesuaikan diri dengan perbezaan nilai dan norma sosial, guru dapat memastikan persekitaran pembelajaran yang lebih harmoni dan inklusif. Sekaligus dapat membantu pelajar mencapai potensi penuh mereka dalam akademik dan pembangunan sosial. Cabaran seterusnya merupakan gaya pembelajaran yang berbeza. Budaya turut mempengaruhi gaya pembelajaran pelajar. Sesetengah pelajar lebih selesa dalam pembelajaran secara individu, manakala yang lain lebih cenderung kepada pembelajaran secara berkumpulan. Faktor budaya boleh membentuk perspeksi seorang pelajar tentang cara terbaik untuk memahami dan mengaplikasi ilmu. Sebagai contoh, pelajar dari budaya yang menekankan persaingan akademik mungkin lebih suka bekerja sendiri dan bergantung pada usaha individu. Manakala, pelajar dari budaya yang lebih kolaboratif lebih cenderung untuk belajar secara kepudan dan berbincang dengan rakan sebaya. Pendekatan gaya pembelajaran ini boleh menjejaskan keberkesanan proses pengajaran jika guru Antara tidak menyesuaikan pengajaran yang boleh oleh guru untuk menyesuaikan guru yang hanya dengan gaya satu pembelajaran pengajaran, pengajaran, pengajaran pembelajaran seperti ceramah atau latihan individu, individu mungkin akan menghadalkan pelajar dalam memenuhi cara keperluan semua pelajar dan capai kelas pembelajaran. Oleh ia itu, bagi penting pelajar bagi guru yang untuk lebih mengadaptasi strategi pengajaran mereka produktif. agar sesuai Selain dengan itu pelbagai gaya yang berasaskan masalah. Pendekatan darjur. ini memberi pelajar peluang untuk menyelesaikan masalah dunia sebenar melalui pemikiran kritis dan penyelidikan kendiri. Sesuai untuk pelajar yang lebih gemar belajar secara eksperimen dan reflektif. Selain itu, penggunaan teknologi dalam pembelajaran. Sumber digital seperti video interaktif, simulasi dan platform pembelajaran dalam talian boleh digunakan untuk memenuhi keperluan pelajar yang mempunyai gaya pembelajaran visual dan kinestetik. Hei Sekadi merupakan harapan ibu bapa dan masyarakat. Ibu bapa dari latar belakang budaya berbeza mempunyai harapan yang berbeza terhadap pendidikan anak-anak mereka. Sesetengah ibu bapa lebih menekankan pencapaian akademik yang tinggi melihat kejayaan dalam pemeriksaan sebagai faktor utama dalam kejayaan anak mereka. Sebaliknya, ada ibu bapa yang lebih mementingkan perkembangan sosial dan nilai-nilai moral menilai kejayaan anak mereka berdasarkan aspek disiplin, kepribadian dan kepahiran sosial. Perbezaan dalam harapan ini boleh menimbulkan cabaran kepada guru kerana mereka perlu mencari keseimbangan antara memenuhi keperluan akademik dan membentuk kepribadian murid. Guru yang hanya memberi tumpuan kepada pencapaian akademik mungkin menghadapi kritikan pelan daripada pelan ibu, yang bapa yang yang nilai -nilai sasyar, ibu bapa yang mementingkan nilai-nilai sasya. Manakala guru yang lebih menekankan pilih, perkembangan sasya mungkin mendapat tekanan daripada ibu bapa yang, yang mahu melihat dan pencapaian akademik yang tinggi. Untuk memastikan pemahaman bersama tentang keperluan dan harapan pendidik, guru perlu berkomunikasi secara berkesan dengan ibu bapa. Aplikasi sekolah ataupun sesi perbincangan individu untuk memahami keperluan setiap pelajar dengan lebih baik. Dengan adanya komunikasi yang lebih terbuka antara guru dan ibu bapa, sekolah dapat mewujudkan persekitaran pelajaran yang lebih menyeluruh di mana keseimbangan antara pencapaian akademik dan perkembangan saksiah dapat dicapai. Secara keseluruhannya, kepelbagaian budaya dalam kalangan pelajar dapat memberi cabaran yang besar kepada guru. Namun, ia juga merupakan peluang untuk memperkayakan pengalaman pembelajaran. Guru yang fleksibel, sensitif terhadap kepelbagaian budaya dan mengamalkan pendekatan pengajaran yang inklusif akan lebih percaya dalam memastikan semua pelajar mendapat peluang pembelajaran yang sama rata. Seterusnya adalah peranan guru di sekolah yang mempunyai kepelbagaian sosial budaya berdasarkan analisis yang dibuat. Yang pertama, guru mestilah menunjukkan akhlak yang baik dan kepribadian yang cantik sebagai tauladan untuk anak murid ikuti. Sebagai seorang guru yang menjalankan tanggungjawab di sekolah, guru juga perlu menerapkan nilai-nilai moral dan adab dalam kalangan pelajar dengan mendidik pelajar tentang kepentingan adab dan budi bahasa dalam berinteraksi dengan orang lain. Yang keduanya, menerapkan nilai-nilai bumi seperti kasih sayang, toleransi dan tanggungjawab dalam pembelajaran seharian dan akhir sekali, menggalakkan kerjasama dan tolong-menolong dalam kalangan pelajar untuk mewujudkan suasana yang harmoni. Seperti kata lain, guru perlu mengadakan sesi perbincangan serta ke, uh, sesi perbincangan serta kepentingan hormat-menghormati dalam kehidupan seharian, terutamanya interaksi individu dengan latar belakang yang berbeza. Seterusnya, peranan guru juga adalah perlu untuk menggalakkan aktiviti berasaskan budaya untuk meningkatkan pemahaman di mana guru menggalakkan murid untuk menyertai aktiviti kurikulum yang dijalankan di sekolah iaitu menganjurkan aktiviti yang dapat disertai oleh semua murid walaupun ia dari latar belakang yang berbeza. Mengadakan program budaya untuk meningkatkan kefahaman antara murid. Seterusnya menggalakkan murid menyertai sukan dan aktiviti berkumpulan bagi mengeratkan silaturahim dan hubungan sosial seperti guru boleh menganjurkan pertandingan seperti permainan kecil, sesuatu permainan seperti bola baling, bola jaring, bola sepak dan sebagainya. Okey, seterusnya yang keempat, guru haruslah menunjukkan contoh kepimpinan yang adil dan sama-sama di mana pihak sekolah juga menyatakan, guru perlulah menunjukkan kepimpinan yang adil dalam menangani perbezaan antara murid. Selain itu, guru perlu mengamalkan nilai-nilai murni -nilai seperti kesopanan, kesabaran, empati dalam berinteraksi dengan murid. Contohnya, jika terdapat murid yang mempersendakan budaya murid lain, guru haruslah menegur murid tersebut dengan menggunakan kata-kata yang positif dan sopan. Berdasarkan daripada analisis ini juga mendapati peranan bagi seorang guru adalah mewujudkan persekitaran pembelajaran yang selamat dan positif. Dengan menyediakan suasana kelas yang kondusif di mana murid boleh belajar tanpa rasa terpinggir. Seterusnya mewujudkan peraturan kelas yang menggalakkan sikap hormat-menghormati dan sikap bertanggungjawab. Mencegah sebarang bentuk buli atau ejekan yang boleh menjejaskan emosi seseorang murid. Iaitu seperti, jika seorang murid dihina kerana cara percakapannya, guru harus segera menegur dan memberikan penerangan tentang kepentingan menghormati orang lain agar amanah ini dapat diterapkan dalam kehidupan seharian mereka. Yang terakhir sekali, dinyatakan oleh petak B, di mana petak B menyatakan peranan guru adalah dengan menggalakkan hubungan harmoni antara murid, dengan menerapkan nilai toleransi, hormat menghormati dalam interaksi seharian. Menggalakkan murid bekerja dalam kumpulan dan menjadi pendamai jika berlaku sebarang konflik atau pergaduhan dan salah faham di antara murid. Contohnya, jika berlaku perselisihan antara pelajar akibat perbezaan cara pemikiran, guru boleh menganjurkan sesi perbincangan bagi menjernihkan keadaan di mana guru boleh menganjurkan sesi pembicaraan atau sesi menyuarakan pendapat agar kita dapat mencari jalan penyelesaian yang terbaik. Sekarang kita beralih ke implikasi kepelbagaian sosio budaya. Antaranya ialah kesaksamaan untuk semua pelajar. Pihak pengurusan sekolah harus memastikan setiap pelajar dan guru memahami serta mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian mereka di sekolah. Contohnya, sekolah menekankan kepentingan sikap hormat-menghormati, toleransi, kerjasama antara pelajar melalui aktiviti kokurikulum dan pembelajaran di dalam kelas. Hal ini dapat membantu membentuk suasana pembelajaran yang inklusif dan juga menghormati kepelbagaian latar belakang pelajar. Langkah-langkah juga perlu dilaksanakan melalui penyediaan peraturan yang mesti dipatuhi oleh semua warga sekolah. Pemantauan secara berkala perlu dikuatkasakan dengan berkesan. Guru dan pihak pentadbir harus memastikan setiap pelajar mendapat layanan yang sama rata tanpa ada diskriminasi. Ini termasuk pemantauan terhadap disiplin pelajar, prestasi akademik dan juga kebajikan pelajar. Pendekatan ini bertujuan untuk memastikan kesamaan dalam pendidikan di mana semua pelajar tanpa mengira latar belakang sosial budaya menikmati persekitaran yang inklusif dan juga pembelajaran yang kondusif. Antara program khas untuk memupuk nilai-nilai sosial dan budaya positif ialah kem kepimpinan. Program ini bertujuan untuk melahirkan pelajar yang berdisiplin, bertanggungjawab dan memiliki kemahiran kepimpinan. Aktiviti yang dijalankan termasuk latihan komunikasi, kerja berkumpulan, penyelesaian masalah dan aktiviti lasak untuk membina keyakinan diri. Pelajar juga diberi peluang untuk memegang jawatan dalam organisasi seperti pengawas, ketua kelas dan kepimpinan pelajar. Selain itu, program perkhidmatan sahsiah dan jati diri juga memberi penekanan kepada pembentukan sahsiah diri melalui aktiviti kumpulan yang mencabar minda dan fizikal. Melalui aktiviti seperti team building, pelajar diajar tentang kepentingan kerjasama toleransi dan empati dalam kehidupan seharian. Seterusnya, program kerohanian dan keagamaan seperti sekolah mengadakan sesi tazkirah, kiamulai, ceramah, motivasi dan kelas bimbingan rohani untuk pelajar. Program ini bertujuan untuk mendidik pelajar tentang nilai-nilai murni seperti kejujuran, hormat-menghormati, kesederhanaan dalam kehidupan. Dan akhir sekali iaitu program buddy system ataupun mentor menti. pelajar senior dijadikan mentor untuk pelajar junior bagi membantu mereka menyesuaikan diri dengan suasana sekolah dan membimbing dalam aspek akademik serta sahsiah. Ini sekaligus mewujudkan persekitaran yang lebih inklusif dan menggalakkan semangat tolong-menolong. Sekolah memainkan peranan penting dalam menyediakan sokongan kepada pelajar daripada pelbagai latar belakang. Termasuk mereka yang kurang berkemampuan, pelajar dari keluarga berisiko serta pelajar dengan berkeperluan khas. Berikut adalah beberapa contoh sokongan yang boleh diberikan. Pertama, merupakan bantuan kewangan dan beasiswa Sekolah boleh bekerjasama dengan pihak kerajaan, NGO atau institusi zakat untuk memberikan bantuan kewangan kepada pelajar yang memerlukan. Selain itu, bantuan rancangan makanan tambahan RMT juga membantu keluarga berpendapatan rendah agar mereka mendapat nutrisi yang mencukupi dengan menyediakan makanan percuma. Tabung kebajikan sekolah juga membantu pelajar yang menghadapi masalah kewangan dalam pembelian buku, pakaian seragam dan yuran sekolah. Selain itu, program sokongan akademik juga boleh memberi sokongan untuk pelajar. Kelas bimbingan dan tuisyen percuma untuk pelajar yang lemah dalam akademik. Selain itu, program mentor menti juga dapat membantu rakan sebaya yang menghadapi kesukaran dalam pembelajaran. Bantuan peralatan sekolah seperti menyediakan buku, alat tulis dan peralatan pembelajaran kepada pelajar yang tidak mampu membelinya. Akhir sekali, sokongan emosi dan sesi kaunseling. Dengan adanya sesi kaunseling individu dan berkumpulan, guru kaunseling dapat membantu pelajar yang menghadapi tekanan emosi, masalah keluarga ataupun isu sosial. Selain itu, program sahabat prihatin boleh membantu pelajar yang mengalami kesunyian, tekanan perasaan atau masalah sosial dengan mewujudkan kumpulan sokongan dalam kalangan pelajar. Dengan adanya pusat rujukan psikologi sekolah, ia dapat memberikan bimbingan psikologi kepada pelajar yang memerlukan sokongan mental Jadi dan untuk emosi. Untuk rumusannya, kepelbagaian sosio budaya dalam kalangan pelajar merupakan satu aspek yang semakin dominan dalam sistem pendidikan moden. Kehadiran pelajar dari pelbagai latar belakang budaya, bahasa dan nilai menjadikan sekolah sebagai platform penting untuk memupuk pemahaman, toleransi dan keharmonian dalam masyarakat. Walaupun kepelbagaian ini membawa manfaat seperti memperkayakan pengalaman pembelajaran dan membentuk pelajar yang lebih terbuka kepada perbezaan, ia juga menimbulkan cabaran bagi guru dalam memastikan kesaksamaan, pendidikan serta menguruskan perbezaan budaya secara efektif. Dalam konteks pendidikan, kepelbagaian sosial budaya memberi implikasi terhadap proses pembelajaran dan pengajaran. Antara kesan utama ialah keperluan untuk menyesuaikan kurikulum agar lebih inklusif, menyediakan bahan pembelajaran yang relevan dengan pelbagai latar belakang pelajar serta mengadaptasi kaedah pengajaran yang memenuhi keperluan individu. Sekolah juga perlu memastikan setiap pelajar mendapat peluang pendidikan yang sama tanpa mengira asal usul mereka. Dengan menyediakan program sokongan khas seperti kelas pemulihan bahasa, bimbingan akademik serta bantuan psikososial bagi pelajar yang menghadapi cabaran tertentu. Guru memainkan peranan penting dalam menangani cabaran ini dengan bertindak sebagai ejen perubahan yang mempromosikan keharmonian budaya dan memastikan persekitaran pembelajaran yang inklusif. Mereka perlu mengamalkan pendekatan pengajaran yang menghargai kepelbagaian, seperti menggunakan kaedah pembelajaran kooperatif, menyelitkan elemen budaya dalam pengajaran, serta menggalakkan komunikasi terbuka antara pelajar. Selain itu, guru harus berusaha membentuk budaya sekolah yang positif dengan menanamkan nilai-nilai hormat menghormati, keterbukaan dan empati dalam kalangan pelajar. Kesimpulannya, kepelbagaian sosio budaya dalam pendidikan bukanlah satu cabaran yang perlu dielakkan tetapi harus dilihat sebagai peluang untuk membina masyarakat yang lebih harmoni dan berdaya saing. Dengan pendekatan yang holistik serta peranan guru yang proaktif, sekolah boleh menjadi platform yang bukan sahaja melahirkan pelajar yang cemerlang dari segi akademik tetapi juga individu yang menghargai kepelbagaian dan bersedia untuk menghadapi cabaran dunia global. Sekian sahaja daripada kami Terima kasih